Oh, Okey, kita dah start record. Okey anak-anak, uh, sekarang ni kita akan mula recording dan mula perbincangan mengenai uh, subtopik terakhir dalam yang karbon ni iaitu tentang uh, minyak sawit. Okey, tentang minyak sawit. Okey, sekali lagi ulang panggilan. Uh, Aina, Mak Aibalkis makan sedapnya saya tengok dia makan. <laughs> okay, Aina boleh respon saya, Aina? Uh, boleh dah dah. Alhamdulillah. Aina nak share screen ke atau Aina sa nak saya yang sharekan screen? Uh, Ustazah share. Okay, kalau Ustazah macam. Ustazah share. Okay, Aina. Kalau macam tu saya sharekan screen sekejap. Hmm.

Sekejap, saya buat presentation. Okay. Alright. So, minyak sawit ni ada 11 orang yang akan membuat pembentangan dan perkongsian. Pertama ialah Aina. Kemudian Irdina. Balkis, Alia, Sara, Dia, Laila, Balkis, Saida dan Anis. Ha, Anis yang terpilih lah dia dapat dua job. Okay, alright. Uh, so tanpa membuang masa lagi, saya persilakan Aina lah untuk uh, membuat pembentangan mengenai sawit. Silakan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm. Uh, hari ini saya akan bentangkan um, apa ni? Apa tu? Oh sebelum ni. Okey okey, jap jap jap. Ha, minyak sawit. Ha, saya akan bentangkan minyak sawit. yang ah depan. Segilah. minyak kelapa sawit ialah sejenis minyak sayuran boleh dimakan yang diperoleh dari buah dan insirung benih kelapa sawit. Ha, minyak sawit biasanya berwarna kemerahan kerana mengandungi isi isi beta karotena yang tinggi tetapi apabila dididih bahan karotenai dalamnya musnah sekaligus melunturkan warna minyak minyak sawit ialah salah sejenis minyak sayuran yang amat tinggi kandungan lemak tepu seperti minyak kelapa oleh itu ha, keadaan separa pejal dalam suasana bersuhu bilik okey Uh, saya sampuk eh dalam tu tak adalah kita nak uh, apa ni patah balik tengok slide kan okey memang dia ada dalam minyak sayuran uh, kita boleh dapat daripada dua dua bahagian nanti kita tengok dia punya structure a uh, iaitu sama ada daripada dia punya sabut buah tu kata dia, buah tu dan isi rong yang isi dalam tempurung sebab tu nama dia isi rong tau isi dalam tempurung okey um, dan kenapa minyak sawit tu warnanya kemerahan macam Aina bagi tahu tadi sebab ada beta karotena beta karotena yang tinggi uh, beta karotena ni adalah uh, bahan yang sangat bagus uh, iaitu bahan yang mengelakkan dapat membantu mengelakkan kanser sebenarnya okey tapi bila dididih bahan karotenoid dalamnya musnah uh, melunturkan warna minyaknya kalau dia dididihkan maka warna minyak tu tidaklah nampak macam warna kemerahan lagi Orang kemerahan okey Betul minyak sawit ni ada lemak tepu macam minyak kelapa tetapi dia juga mempunyai uh, Lemak tak tepu dan juga khasiat yang sangat tinggi lah Berbanding dengan minyak sayuran yang lain Okay, alright, teruskan Aina Seterusnya struktur buah kelapa sawit Haa uh, korang tengok muka strata 160 Kan ada gambar kat situ kan Aw, uh, saja kalau saya terangkan fungsi dia semua boleh ke, Cik? Boleh, boleh. Ah, ha. uh, yang pertama, sabut. Sabut tu yang yang dekat apa tu orang panggil ni kak? Ah, kulit kelapa sawit. Nama dia mesocarp yang mengandungi minyak sawit yang paling banyak. Seterusnya, ah uh, uh, in Insirong yang warna putih tu, nama dia kernel yang mengandungi minyak insirong sawit yang paling berkualiti. Yang ketiga tempurung yang warna coklat tu. Ah, ha. nama dia, nama dia yang tidak mengandungi minyak. Okay. Ha. Itu saja. Alright. Eh dah habis. <laughs> Saya pun tak ingat ada susunan slide. Okay thank you Aina. Alright anak-anak kena ingat nama-nama yang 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 diberikan tu lah. Okay, uh, sebab mungkin soalan tanya sabut, mungkin soalan tanya mesokap Lagipun uh, tak salah rasanya kalau kita kita tahu macam-macam nama Kadang-kadang disebut -kadang, -kadang mesokap tau, kadang-kadang mesokarpa ah kan? Okay, so sabut dengan mesokarpa, Aina cakap tadi dia adalah uh, bahagian yang mempunyai minyak sawit yang paling banyak Tetapi kualiti dia tidaklah tinggi Uh, eh? Okay. Salahnya yang yang uh, pengilang ambil tu ni lah minyak uh, dekat bahagian sabun ni lah sebab minyak dia sangat banyak tapi kualiti dia kurang tinggi lah berbanding dengan isi rong ataupun kernel ni minyak dia tak banyak sangat tapi kualiti dia sangat tinggi uh, tu beza dia sampaikan kualiti yang tinggi ni um, dikatakan hampir menyamai khasiat uh, minyak minyak zaitun Ha, kan. So sebenarnya Allah juga anugerahkan uh, minyak yang hebat juga lah dekat negara kita kan. Okay dan tempurung memang tak ada minyak lah. Memang tak ada orang perah tempurung untuk dapatkan minyak. Tapi tempurung ni sekarang ni ada yang diinovasikan untuk buat uh, bahan bakar. Okay, sisa-sisa uh, sawit ni bagi tenakkan makan. Nah, banyaklah inovasi yang syarikat MPOB, M, M Malaysia Palm Oil Berhad. Ha, itu yang adalah syarikat yang bertanggungjawab untuk uh, kelapa sawit. Okay. So, ini tugasan tambahan. Tapi saya nampak tadi Irdina macam dah terkeluar. Irdina ada Irdina? Oh, serius lah Irdina dah terkeluar. Saza? Ya? Yeah? Kedatangan nak tulis kat mana? Oh, kedatangan nanti saya bagi. Uh, Ujung-ujung kan saya bagi. Uh, belum belum lagi, belum belum apa? Belum postpone lagi. Okay. Uh, sekali lagi, Edina dah masuk belum? Belum lah. Okay, tak apalah. Uh, nampaknya saya akan bantu Edina. So kita tengok anak-anak nanti. Um, kalau tak faham, tanya tau. Ha, uh, eh. Alright. Uh, tentang urutan proses pengisrakan minyak sawit secara industri. Okay, secara industri. Tapi kan sebelum uh, kita tengok yang secara industri tu, saya nak anak-anak tengok muka teks kejap boleh tak? Tengok muka surat 160161. Okey 160161. Okey, a uh, ini adalah uh, bagaimana kita nak dapatkan minyak sawit dalam makmal. Ha, secara dalam makmal. Okey, um, kita kena carilah uh, buah kelapa sawit yang masak Okay, kemudian uh, kita letak atas jubin, lepas tu kita pegang dengan forceps Lepas tu kita potong secara kerata rentas guna pisau Okay, tengok struktur dia, belajar struktur dia, labelkan mana mesokap, mana sabut Eh sama je benda tu pun Kernel, isi rong, okay, tempurung yang mana Okay, cuci, lepas tu kita masukkan dalam bika dan kita didihkan Eh, didihkan dalam air selama 20 minit Lepas tu kita keluarkan, dan dah, dah didih tu kita boleh asingkan lah sabut dengan dia punya uh, tempurung tu. Okey sabut tu kena masukkan dalam penekan sebab kita, uh, kita nak dapatkan minyak. Kita kena tekan dia. Kalau dalam industri dia ada penekan hidrolik. Kita tekan dia untuk dapatkan minyak daripada sabut. Tempurung tu kena potong nak dapatkan isi rong. Isi rong tu pun sama kena tekan juga untuk dapatkan minyak eh kita kena press dia untuk dapatkan minyak isi rong dan of course tu lah yang banyak mestilah dekat sabut lagi banyak berbanding dengan isi rong eh minyak isi rong tu sedikit sahaja okey so itu adalah dalam makmal eh itu dalam makmal bagaimana nak dapatkan minyak eh um, penting kena tahu jawapannya penting pernah keluar soalan SPM bahagian A. Uh, dulu lah eh berapa tahun yang dulu dah lama dah keluar soalan ni. Okay. Uh, ah Dina dah masuk. Dina panggil saya ya eh, Dina. Haa uh, bo boleh bentang B tak ni Dina? Uh, sampai mana dah Azza? Belum. Belum masuk lagi. Uh -huh. Saya terangkan buku teks. Buku surat 160-161. So eh Dina bolehlah terangkan tentang proses penyelidikan minyak sawit secara industri ni. Silakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hari uh, ini saya akan berbentang tentang urutan proses ah uh, pengestrakan minyak sawit secara industri. Okay, proses yang pertama dia akan ah uh, apa? Uh, proses yang pertama dia akan pen, uh, proses pen pensterilian. Pen hmm. Okay, dekat proses ni ah uh, buah kelapa sawit dengan tandan tu dia akan disterilkan dalam steam pada suhu yang tinggi. Uh, haba daripada steam tu dia akan bunuh mikroorganisma macam bakteria and fungi yang boleh rosakkan buah kelapa sawit tu steam ni juga dia boleh lembutkan sabut pada buah kelapa sawit dan mudahkan buah kelapa sawit tanggal dari tandan dia faham so, tak? so ni peringkat so pertama kan? hmm okay yeah. aa dia nak, dalam peringkat ni dia nak bunuh mikroorganisma je mm -hmm. Oh satu lagi Dina uh, Selain bunuh mikroorganisma, steam tu juga <coughs> digunakan untuk melembutkan Sabut supaya sabut tu mudah tanggal daripada uh, tandan dia uh, Okay, lembutkan sabut pada bawah sabut supaya dia mudah tanggal lah uh, tu pun storyline, okay next Dina Ah uh, peringkat kedua dia akan melakukan proses penanggalan di mana buah kelapa sawit tu dia akan leraikan daripada tandan dalam mesin anggal. Kan tadi ni uh, uh, kelapa sawit tu dia dah lembut. Eh tandan tu dia dah lembut kan dengan kelapa sawit tu. Jadi mudahkan untuk proses penanggalan hmm. Guna dia guna mesin penanggal tau. Hmm. Okey, betul. Betul Katrina, steam tadi dah lembutkan buah so mudahlah nak lerai. Kalau tak, susah dia nak lerai daripada tandan dia dan dia guna mesin penanggal eh, dia akan uh, apa ni shaking dia uh, uh, dia akan shake lah buah tu untuk buah tu tanggal daripada tandan-tandan dia. Okey, so kita dah tengok dua peringkat ni. Pertama tadi Dina terangkan pasterilan, uh, kedua penanggalan. Ketiga. Kejap, belum keluar. Okay. Okay. Yang ketiga pencernaan aa, di mana buah kelabu sawit ni dia akan dipanaskan aa, semula pada suhu yang tinggi dan dikacau dengan batang pemutar untuk asingkan sabut daripada tempurung dia. Sabut yang tempurung yang ada air sirung tu kemudiannya diproses secara berasingan. So hmm. nanti akan ada Uh, sabut akan ada tempurung. Hmm. Eh ada ada sabut ada air sirong. Ha nanti hmm. dia akan uh, apa? terpecah-pecah. Ha macam tu. Hmm. Okey. So saya sampuk sekejap untuk pencenaan dah tanggalkan tadi, panaskan balik buah sawit pada suhu tinggi, kacau dengan pemutar supaya sabut tu dapat ter cabutlah eh. Uh, ditanggalkanlah daripada tempurung dia. Kadang-kadang dia panggil biji buah tau. Uh, Okey. So sekarang ni kita dah dapat asingkan sabut, kita asingkan tempurung. Dalam tempurung tu ada isi rong. So betul kata Dina tadi kenapa kena cernakan dia supaya kita dapat asingkan minyak daripada sabut, minyak daripada isi rong. Okey teruskan Dina. Okey seterusnya Kan tadi sabut dengan tempurung dah terbahagi kan. Uh, so masing-masing uh, akan melakukan proses masing-masing. Jadi proses untuk sabut. Sabut ni dia akan diperah dengan penekanan hidrolik atau skru untuk mengeluarkan PO. PO tu pump oil. Untuk mengeluarkan minyak sawit. Hmm. Lepas tu dia akan melak, uh, berlakunya proses penurasan di mana ge, uh, gentian sabut tu dia akan diasingkan daripada palm oil melalui penurasan. Okey, okay. yang seterusnya, proses yang seterusnya uh, penulinan uh, steam dialihkan melalui palm oil untuk hilangkan bau yang menyebabkan palm oil tu jadi masam. Yang kedua, palm oil tu uh, dia akan disalurkan melalui karbon yang diaktifkan untuk melunturkan warna dia. Pastu lepas pastu jadilah uh, minyak yang tulen, minyak yang tulen. Hmm. Tu. so dan seterusnya uh, proses untuk tempurung aisirung tu. Dekat uh, situ tempurung yang ada aisirung dia akan dikukuskan pada tekanan tinggi, then aisirung tu dia asingkan dan air serum tu dia akan diasingkan Lepas tu aisirung tu dikeringkan dan um, uh, kernel Kernel hmm, kernel oil, uh, oil. Uh, Minyak aisirung sawit Minyak aisirung sawit tu uh, Dalam tu dia akan diekstrak dengan penekanan hidrolik or screw Sama macam kat sebelah tadi Sama macam sabut Okay, lepas tu dia akan berlaku proses penerasan di mana air sirung tu dia akan diasingkan daripada PKU melalui penerasan. Seterusnya berlaku dah uh, minyak yang tu Okay, terima kasih Dina Okay, anak-anak um, kena ingat lepas cerna dah hasilkan sabut dengan uh, tempurung tadi so proses yang berlaku adalah uh, mengikut jenis dia lah berbeza lah so sabut tu Dina, ter tekan, uh, Dina terang tadi dia akan diperah dengan nama penekan-penekan hidrolik okay, dia ada tekanan lah ataupun skru untuk keluarkan palm oil minyak sawit Okay, ni uh, Dina tulis penerusan Sebenarnya dia penurasan Typo, typo kat situ Ah, Dina pun tak perasan Okay, penurasan Turas kan, so kita nak asingkan gentian sabut. Kita tak nak minyak sawit ni yang ada sabut-sabut sawit tu. Kita tengok konggeli nanti kan. So penurasan sangat penting untuk kita asingkanlah sabut tu daripada minyak sawit. Okey, dah turas minyak tu tak cantik lagi tau dan dia still lagi ada bau. Maka untuk hilangkan bau yang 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 yang, yang, yang macam masam sikit tu kita kena alirkan steam supaya steam tu dapat uh, serap bau dan keluarkan bau yang masam tu. Lepas tu em um, minyak sawit ni kena dialirkan dalam karbon yang diaktifkan karbon ni dapat lunturkanlah warna dia. Kalau tidak warna dia macam uh, orange merah macam tu. Tak cantik warna minyak sawit tu. So kan kita goreng ayam kita bayangkan ada warna orange merah tu kan. Sebab tu kena lunturkan warna orange merah daripada minyak sawit tu untuk kita dapatkan PO tulen. Minyak sawit yang tulen. Okay. Kalau isi rong Dina terang dah tadi uh, kena kukus dulu. Kukus sebab kita nak kita nak pecahkan tempurung tu. Ya, okay, kita nak pecahkan tempurung dapatkan isi rong ataupun kernel. Kemudian uh, kernel tu atau isi rong tu kita keringkan dan kita ekstrakkan dengan cara kita tekankan dengan pendekan hidrolik. Okey, so keluarlah minyak dia. Okey, so isi rong akan diasingkan daripada PKO melalui proses penerusan sama juga. Kita tak nak ada sebarang benda asing lah dalam uh, minyak kernel tu atau minyak isi rong tu. Da, uh, bila dah turas, dapatlah kita minyak isi rong yang tulen. Okay. Alright. Ada soalan tak? Tak ada. Awak main geleng-geleng je. Mujur saya nampak awak geleng. <laughs> okay. Alright. Um, hmm, Hanis. ha, apa dia Anis? Kalau minyak zaitun dia proses eh. Kan? kan daripada buah tu kan? Mm -hmm. Kalau minyak haba tu saudara tu lah. Okay. Um, alamak. Um, uh, pernah tengok haba tu saudara tak? Tak pernah. Pernah. Nah. Ha, dia macam uh, bijan tu tak bijan. Ha, oh. ha, dia macam bijan warna hitam. Dan uh, kalau kita tumbuk dia memang keluar minyak. So proses dia tidaklah serumit minyak sekelapa sawit. Tapi kita still lagi kena ada penekan untuk tekan dia lah. Kalau sikit je kita nak guna tak perlulah kita ada penekan hidrolik ni tapi bila kita komersialkan dia maka kena adalah mesin penekan hidrolik ni untuk kita tekan dan keluarkan minyak daripada habatu sauda tu ha. sama juga minyak zaitun ni ya, Hanis tanya tu ha, buah zaitun tu kan macam bulat-bulat tu kan so sama juga dia mesti uh, melalui proses proses khas lah tak sama antara satu buah dengan buah yang lain untuk kita dapatkan minyak. Uh, sama juga kalau minyak bunga matahari ke. So dia ada proses dia yang tersendiri. Okay Anis? Okay Anis? Okay Zah. Alright. Anak-anak um, tolong ingat setiap peringkat penstrilan, penanggalan, pencernaan, lepas tu uh, penurasan, penulenan. Kalau dulu-dulu saya ada bagi clue uh, Bagi clue pula Bagi Apa ni ada juga saya bagi tips lah Dengan sini-sini awak Sekejap saya tengok ada tak whiteboard Okay saya nak try buka whiteboard jap Hmm uh, kejap eh Oh Alright, alright, alright. Uh, Sekejap saya cuba stop sharing sekejap Hmm saya nak try buka whiteboard oh, Tengoklah saya pun baru nak belajar Okay Sekejap ya, saya stop sharing Dan kita buka whiteboard Okay Saya tak tahulah uh, awak boleh nampak ke tak Tapi kejap eh Belum, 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 belum tunjuk lagi Okey, kejap. Saya buat screen sharing. Hmm. Okey, oh macam tu. Okey. Ha, alright. Saya nak tulis formula dia. Okey. Formula dia macam ni. Kan dia uh, steril steril pastu tanggal pastu cerna pastu uh, lepas cerna extra ah extra pastu turas turas kan penurasan kan turas pastu tulen okey um okey antara cara nak hafal lah tapi uh, awak boleh boleh create uh, apa ni tip sendiri tau. Okay salah je steril. Tu still steril. Eh nampak tak? Nampak kan whiteboard saya kan? Nampak. okey, Okay so steril ni sekejap. Aduh uh, okey okay. Steril ni maksudnya uh, tadi Dina terangkan steril ni maksudnya kita bunuh mikroorganisma. Okay, kita lembutkan dia. Okay, so dalam dalam clue ni steril ni maksudnya nak bunuh mikrob lah, bunuh bakteria eh. So dia punya dia punya tip steril tanggal tu tanpa. Steril tanpa, oops, sekejap. Okay, steril tanpa, oh. Sekejap eh. Indeed. Oh, patutlah. Steril tanpa cela. Cela tu kan kotoran kan? Ekstrak ni empat. Okey. Turas ni tudung. Okey. Tulen ni kan uh, uh, apa ni? Kan awak ada idea? Saya dulu masa saya cik, saya kita orang uh, buat formula ni ada pelajar nama dia Tuan Nur Syafiqah kakak pada Tuan Nur Ain Izati Form ni. Ha, kakak dia. Best tu lah yang kita orang uh, buat formula ni. So kalau anak, -anak ada, ada nama lain, ada ke nama perempuan yang anak-anak muda nak ingat meluruf T? Ada tak? T, T. Kalau mak. Hmm. Apa lah? Steril tanpa celah empat tudung. Lelaki ada lah Zah. Ha, uh, itulah lelaki senang nama T, perempuan. Hmm. Tak apalah awak ke, ke ada idea? Ti. Tengku. Tengku. Ha, <tong> ah, timah. apa? Dia? Timah. Tasha. Lah. Tasha. <tong> Tasha. lah sodap sikit timah oi. <tong> kan nama-nama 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 glamour. Tasha. Oi wah. Okay, steril tanpa cello. Steril steril lah, apa Tanpa tu tanggal, cello tu cerna. Empat tu uh, extra. Empat tudung adalah turas, tasha adalah tulen. Ha, kan? Okay. Ha, bolehlah kalau nak hafal. Ha, ni antara cara lah. Kalau anak-anak ada idea lain, bolehlah share. Kan? Okay. Ini konon-konon lah. Hmm. Okay so saya nak stop sharing Yang ni Kita patah balik Untuk tengok kita punya powerpoint oh, Lepas ni Balkes Balkes okay Balkes Line okay Okay Zaza Alhamdulillah Okay Sekejap ya saya Present Oh patah balik Saya lupa pula nak select tu Okay dah so sekarang ni Balkis akan terangkan tentang Komponen dalam minyak sawit uh, Masa ni saya tengah buat ni Lepas tu uh, ustaz tengok lah Tajuk dia oh komponen dalam minyak sawit Eh tapi kenapa gambar buah nenas ha, tahu. Saya pun okay oh oh eh Kenapa gambar buah nenas Okay takpelah saya kata tu hiasan je Balkis letak Alright silakan Balkis Uh, <coughs> Jangan Zah Tak sihat ke? Batuk <coughs> uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Hari ni saya nak bentangkan komponen dalam minyak sawit uh, Minyak sawit ni terbagi kepada dua uh, Nombor Glycerol dan asid lemak Asid lemak ni pula terbagi kepada dua uh, Nama dia asid lemak tepu dengan asid lemak tak tepu Contoh asid lemak tepu ni uh, Asid palmitik Yang kedua asid stearic Kalau asid lemak tak tepu ni pula Contoh dia asid oleik Oleik Yang kedua asid linoleik hmm. Lepas tu uh, komposisi minyak sawit dan minyak sayuran lain. Betul tapi yang ni saya tak faham lah <laughs> Okay Okey, tak apa. Sebenarnya dia nak tengok peratus bagi asid lemak yang atas tu kan. Okey, nanti saya tunjukkan raja asid lemak tu macam mana. Okey, uh, ni minyak atau lemak ni yang sebelah kiri sekali tu nama-nama minyak lah. Minyak kelapa, minyak jagung, minyak zaitun, uh, sawit, isi rong, kacang, bijan, soya. Okay nisbah lemak tak tepu dengan lemak tepu. Nisbah lemak tak tepu kepada lemak tepu. Okey, kita tengok eh. Kalau kelapa 0.1. Ni semua bacaan nisbah ni lah. Dan beza, tengok eh. Minyak sawit dengan minyak isi rong sawit. Beza tau nisbah dia. Kalau sawit 1.0, kalau isi rong 0.2. Ha. Okey, sekarang ni, uh, ini tepu ni lemak tepu lah. So, ini asid-asid yang ada dalam Uh, dalam uh, lemak tepu tu. Okay asid apa? Sebab ya, macam tadi kan Balkis ada cakap, saya patah balik eh slide dia. Uh, kan tadi Balkis ada terangkan minyak sawit ni terdiri daripada gliserol dan asid lemak. So apa nama asid-asid dia? Berbeza antara setiap minyak tu berbeza asid-asid dia. Anak-anak boleh rujuk muka surat 164. Ha lagi clear lah. Uh, so uh, kalau macam minyak kelapa ni banyak asid dia. Ha kan? Uh, tapi dia punya nisbah lemak tepu, lemak tak tepu tu kecil saja Sebab tu ada orang sehingga setiap pagi memang ambil minyak kelapa lah Dalam dia punya diet untuk bantu kesihatan dia Okay, mono tak tepu ni nama asid dia, asid oleik um, Kena hafal ke benda ni, anak-anak um, just tahulah eh, Just tahu nama-nama asid, asid kaprik, laurik, asid miristik, uh, palmitik, asid sterik Okay, kemudian uh, kalau tengok eh, uh, kalau kita tengok palmitic ni semua ada asid palmitic dengan stearic ni. Okay, um, mono tak tepu, asid oleik. Semua ada asid oleik. Okay, uh, kalau tadi balkis ada terang, balkis ada terangkan tadi, lemak, asid lemak tepu, asid lemak tak tepu. Kalau tak tepu ada oleik uh, dengan linoleic tadi tu. Okay, uh, yang ni kena, kena hafal lah sikit uh, perbezaan ni. perbezaan nama asid ni. Okay, um, lagi satu poli tak tepu tu uh, selain daripada linoleic ada asid alfa linoleic. Uh, okay. Uh, ni je kan balkis kan? Balkis kan? Haa ah, Luzza ni je. Okay kalau macam tu thank you so much uh, balkis. Uh, sekarang ni saya nak nak lukis dekat anak-anak. Okay. ah, uh, boleh lukis kat sini. Okay saya nak lukis dekat anak-anak. Uh, bentuk Minyak tu uh, Minyak sawit tu Sekejap eh Saya try Boleh tak lukis hmm. Oh sebenarnya Bila saya dah uh, Bagi uh, Dekat chat tu uh, whiteboard kan anak-anak sebenarnya boleh apa boleh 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 melukis juga dekat whiteboard tu tapi jangan kacau saya lukis kejaplah eh Anis dah lapar Anis sabarlah apa boleh buat kelas kita tengah hari Okey Ya yeah. kena tekan ke link tu Tak ya saja je. ini tu ketekan kalau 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 saya nak suruh anak-anak melukis. Nanti kita buatlah aktiviti tu. Uh, hmm. So uh, bolehlah awak melukis sama. Tapi hari ni tak payah. Tak payah dulu. <laughs> okay. Sekejap saya nak lukis uh, bentuk minyak. Okay. Tadi uh, Balkis ada terangkan muka surat uh, 163 tu minyak sawit terdiri daripada gliserol dan asid lemak. Okay. Gliserol bentuk dia macam ni. Macam E. Okay. Ha, ni gliserol. Okay. E. Okay. Kalau asid lemak tu, bentuk dia dia sambung. Dekat E tu. Okay. Kena tahu ke? Ha, beta nak nak tahulah bentuk dia. Lebih kurang je saya bagi draft je ni. Okay. So, bahagian yang E tu, yang tadi ni, yang E ni, ha, ini gliserol. Okay. Yang ini ini adalah asid lemak. Sebab tu bila kita tengok muka surat 164 tu, macam-macam asid ada. Ha, sebab komponen dia memang memang uh, melibatkan asid-asid pelbagai asid. Oh, saya kesian betul dengan Hayati ni. Kejap masuk, kejap keluar kesian dia. Lain tak stabil. Okay. Um, okay. Ada apa-apa nak tanya tak struktur dia? Uh, dia memang tak, uh, apa ni sebab seharusnya anak-anak tahulah, uh, maklumlah maksudnya, satu uh, ni adalah komponen uh, apa ni, komponen lemak uh, ataupun minyak, yang sebelah kiri ni, macam ini adalah gliserol yang macam gigi-gigi ni adalah asid asid lemak, okay, so dekat situ bercampur lah sama ada asid lemak uh, tepu ataupun asid lemak tak tepu, right okay so, sekarang ni kita sambung dengan paparan yang seterusnya. Iaitu Alia. Alia ada tak Alia? Ada lah. Alhamdulillah. Oh Alia dah dapat kamera. Duduk dekat gunung lagi. Okay. So Alia sejuk nampak Alia kat situ. Ah sejuk tu. Okay. Alia akan terangkan tentang sifat kimia. Ah, hari tu Alia dapat sifat fizik. Hari ini dia dapat sifat kimia bagi minyak sawit Kemudian sedikit tentang macam mana pengimalsian minyak sawit Okey silakan Alia uh, Sifat kimia bagi minyak sawit uh, Eh kena, -kena tu <tuk> tak huh? Apa? Apa tu? Siapa yang berkata-kata? Hanis <tuk> <tuk> Ya Hanis kenapa? Hanis kalau lapar boleh makan biskut Hanis. Uh, tak apa makan je. Kesian pula. Okey Alia teruskan. Lupa lah Zah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ni saya akan bentang tentang sifat kimia bagi minyak sawit dan proses pengemusian minyak sawit. Sifat kimia bagi minyak sawit adalah seperti yang dinyatakan daripada aspek berikut. Uh, Pengosidaan, hidrolisis dan pengesteran. Uh. Ah uh, okay. Um, pengoksidaan, uh, pengoksidaan minyak sawit berlaku apabila molekul minyak sawit bergabung dengan oksigen dalam udara uh, Ataupun daripada bahan tidak balas Pengoksidaan minyak sawit menghasilkan reka bebas dan sebatian yang berbahaya kepada kesihatan manusia Hmm. Okey, nama pun pengoksidaan. So, ia melibatkan a uh, penggabunganlah minyak sawit dengan oksigen dalam udara. So, bila berlaku pengoksidaan ni, kita dah belajar tahun lepas tentang radikal bebas ni. So, radikal bebas ni adalah Uh, pengoksidaan minyak sawit ni adalah antara contoh uh, faktor luaran lah Yang terbentuknya radikal bebas yang masuk dalam badan manusia Dan menyebabkan uh, ancaman kepada kesihatan kita kan Okay itu tentang pengoksidaan Seterusnya Alia uh, Seterusnya hidrolisis, Saya cari masuk hidrolisis Tak uh, tahu betul ke tak Zah uh, hmm. Maksud dia pembelahan ikatan kimia dengan penambahan air Betul. Hidro tu adalah uh, air, lisis tu adalah pecah. Tadi Alia kata pembelahan ikatan kimia, itulah masa dia pecah. Maksudnya kita nak pecahkan molekul gliserol dengan asid lemak tu melalui proses yang kita panggil hidrolisis. Masukkan air dan air akan pecahkan molekul uh, apa tu lemak minyak tu tadi. Okey, teruskan. Uh, hidrolisis berlaku dalam minyak sawit apabila molekul minyak sawit bertindak balas dengan air. Uh, dalam proses hidrolisis, tindak balas antara minyak sawit dengan air menghasilkan glycerol dan asid, asid lemak. Ha. Um, faham tak yang ni? Sebab tadi kan saya ada lukis ni. Sekejap. Ah, boleh keluar. Okay. Saya kan ada lukis uh, glycerol dengan asid lemak ni. So bila kita tindak balaskan ni sekejap, eh, ya? padam sekejap ni. Uh, ah, benda ni. Kejap, kejap ya Alia Saya padam jap, Okey, ni Tadi molekul, uh, molekul uh, Minyak tadi kan, so bila kita Tindak balaskan dia dengan air H2O So apa yang berlaku ialah uh, Dia akan pecahkan ni, gliserol Dengan asid lemak ni So air tu yang akan pisahkan gliserol Dengan asid-asid lemak ni lah uh, Itu sebabnya dipanggil sebagai hidrolisis okay Haa uh, Sekejap, sekejap. Okay. Itu yang dikata menghasilkan glycerol dan asid lemak tu. Okay. Lagi satu Alia. Seterusnya pengesteran. Pengesteran ni maksudnya maksud dia tidak balas pemeruapan antara asid dan alkohol dalam proses. Eh, eh, kau okay. <laughs> kena. <laughs> ah, uh, pengesteran ni maksud dia ni adalah tindak balas pemeruapan antara asid dan alkohol. Hmm. Alkohol, betul? Kan uh, kita tengok ester hari Rabu hari tu pengesteran macam mana alkohol bertindak balik dengan asid organik kan untuk saya dapatkan ester. Apa, ha? apa, tu? Yang mana ni tak faham? Zah. Ya, ya, ya. Yang E tu, yang lalun tu apa benda? Yo, yang tadi ni, saya lukis ni tadi ni. Ha. Okey. Alright, sekejap. Lukis balik. Ah. Sekejap eh. Okey. Yang saya lukis tadi ni, okey, katalah yang ni eh yang biru ni. Ini adalah molekul lemak dalam minyak sawit. Okey, yang biru ni adalah Glycerol uh, gliserol. Tadi kan Balkis ada cakap kalau Hanis tengok buku teks Buku surat 163 tu. Uh, apa ni? Minyak sawit terhasil daripada gliserol dan asid lemak. So saya saya ni sekarang ni lukis molekul gliserol. Gliserol yang biru. Asid lemak hujung dia ni yang merah ni. Ha, ni asid lemak. Okay. Asid lemak jenis apa? Macam-macam jenis ada. Kena tengok dekat jadual lah. Okey Hanis ini adalah molekul minyak sawit. Ha clear tak kat situ? Yeah. Okey. So biru gliserol, merah asid lemak. Tadi Alia ada terangkan salah satu sifat kimia minyak sawit ni ialah dia boleh buat hidrolisis dengan air. Hydro, ah oh, kena tulis kan. Hydro. Hydro tu maksudnya air. Lisis maksudnya pecah. So sekarang ni air ni nak pecahkan apa? Dia nak pecahkan molekul minyak sawit ni lah. Okay. So air bila minyak sawit ni kita tindak balaskan dia dengan air H2O. H2O ni kan air kan? So apa yang berlaku ialah dia akan lisis. Dia akan pecahkan ni ikatan antara Gliserol dengan asid-asid lemak. So, gliserol akan berpisah daripada asid-asid lemak ni lah. Proses pemisahan ni kita panggil sebagai lisis. Siapa yang pecahkan? Hidro. Hidro tu apa? Air. So, inilah sifat kimia yang kedua iaitu hidrolisis. Pecahkan gliserol dengan asid-asid lemak. Clear tak Anis? Clear. Yeah. Okay, yang lain-lain, anak yang lain-lain? Okey tak? Balkis kau senyap ha, okey. Clear alhamdulillah. Kala, Laila. Ha, ah yeah. ya. Hydro tu air. Mhm. Mm -hmm. ah ha, disis tu apa tadi? Pecah. Pecah. Oh okey. Ah ha, okey. Ah ha, pisahkan dia. Right. Okey. Ah ha, tu hidrolisis. Sekarang ni Alia diterangkan tentang pengesteran pula. Kalau pengesteran Uh, kita belajar hari Rabu hari tu ester kan alkohol bertindak balas dengan uh, apa ni asid organik. Ha uh, etanol tadilah bertindak balas dengan etil etanol asid organik dapat ester. Okey sekarang ni kita dengar dulu pengesteran dalam minyak sawit oleh Alia. Okey sambung balik Alia. Ha uh, pengesteran berlaku apabila molekul asid lemak dalam minyak sawit bertindak balas dengan alkohol untuk menghasilkan ester jenis methyl ester iaitu biodiesel minyak sawit. Okay. Alright. Nama, nama ester ni adalah biodiesel minyak sawit. Macam mana boleh jadi ester ni? Okey tengok balik whiteboard saya eh. Okay. Uh, kan tadi kita dah pecahkan gliserol dengan asid lemak. Dan anak-anak kena ingatlah formula uh, nak bentuk ester adalah sekejap eh. Uh, okay formula nak bentuk ester adalah uh, sekejap saya tarik box ni. Okey. Adalah uh, etanol, um, sorry saya ambil formula umum. Alkohol tambah asid organik. Kita dapat ester. Cing dapat ester. Uh, ni formula umum dia. So sekarang ni tadi kita dah tengok Uh, glycerol telah berpisah daripada asid-asid ni Kan, so sekarang ni uh, Kita akan bentukkan ester daripada minyak sawit ni Minyak sawit, tapi kita tak nak gliserol. So, gliserol ni dah pecah, uh, air dah pecahkan dia, ambil warna kuning lah uh, Yang ni kita tak nak, tak nak, tak nak, tak nak, glycerol tak nak Yang kita nak hanyalah asid-asid ni Asid-asid daripada minyak sawit tadi So, apa yang berlaku Kolesterol ni memang dah ada kat dalam minyak tu. Ah ya, yeah. mesti ada dalam minyak. Kalau tidak kalau tidak dia tak jadi minyak. Okey. Ah okey. So apa yang berlaku ialah bila dah pecah tadi, maka kita akan tengok uh, alkohol, kita akan ambil alkohol kemudian ditambahkan dengan asid. Okey, sekarang ni soalan dia mana datang asid? So asid ni datang daripada ni, Ah, asid-asid uh, lemak tepu dengan lemak tak tepu yang telah dipisahkan daripada gliserol tu. So tambah dengan asid ni, maka kita dapat sejenis ester. Nama dia tadi ada yang sebut ialah metil ester. So kita akan dapat metil ester. Inilah ester daripada minyak sawit. Dan metil ester ni digunakan sebagai biodiesel. Ah ya. Yeah. Alkohol tambah dengan asid apa? Asid apa? Asid ni um, Okay, asid lemak dal dalam minyak sawit okay, Ni, yang dekat buku ni Yang saya nampak ni, ni. Haa -ha. oh. Semua tadi uh, Saya terangkan tadi tu uh, saya nak, saya, nak, tunjukkan anak-anak Mana datang asid tu uh, Daripada minyak sawit tu kan Mana datang So asid lemak dalam minyak sawit ni Datang daripada ni lah molekul molekul asid yang telah berpisah daripada gliserol tadi. So, gliserol dah tak ada dah sini. Kita tak nak gliserol, memang tidak digunakan. Nanti dalam pembuatan sabun, anak-anak uh, akan tengok gliserol tak pakai pun. So, kita nak asid je. Uh, okay, kita nak asid je. Right? Uh, okay, itu adalah tiga sifat kimia yang Alia terangkan. Pengoksidaan, hidrolisis dan pengesteran. Okay. Sekarang Alia akan masuk proses pengimasian minyak sawit. Silakan Alia. Uh, proses pengemusian minyak sawit. Uh, sebelum saya terangkan proses pengemusian ni, nak terangkan maksud uh, pengemusian. Uh, emulsi, emulsi maksud dia campuran yang terdiri daripada bahan yang tak boleh dicampur. Hmm. Betul betul. Okay, macam ni. Um, nak senang cerita. Okay, saya lukis sekejap. Okay. Anak-anak uh, kita. Oh, sekejap. Salah pen Okay Katalah uh, Kita ada gelas Masukkan air Okay Kemudian kita masukkan minyak So minyak sekarang dah ada Of course lah minyak kurang tumpat kan Dia duduk atas So ni minyak Yang bawah ni air Okay yang ni air Alright Sekarang ni kalau kita ambil uh, Sudu Ambil sudu Kita kacau laju-laju-laju-laju-laju-laju Apa yang berlaku dekat minyak tu? Ah, uh, ni tak larut pun. Tak larut? Mm -hmm. Tapi dia akan dia jadi? Bulat-bulat kita kata apa? Macam buih. Ah betul. Dia akan jadi macam buih-buih kan? Buih-buih minyak kan? Ah. Dia akan jadi macam ni lebih kurang. So buih-buih. Ah. ah, kan betul kan? Ha, ah, ha, alright, so ah, inilah proses yang dinamakan sebagai emulsi Ni yang apa ketelan-ketelan minyak ni bila kita kacau laju-laju ni uh, ah, Alia cuba baca balik takrif emulsi tadi Ah, uh, campuran yang terdiri daripada bahan yang tak boleh dicampur. Ah, tak bahan yang tidak boleh dicampur atau bahan yang tidak boleh terlarut. Ah, itulah maksud imasi. Okey, silakan ya. Ah, ah, maksud pengemusian proses um, yang saudara tadi lah mencampurkan dua atau lebih cair yang tak bercampur sepenuhnya dengan menggoncangkan sebuah sebut Um, mm. Uh, proses pengemusan minyak sawit merupakan proses minyak sawit dipecahkan kepada titisan minyak sawit yang lebih kecil Hal ini meningkatkan jumlah luas permukaan minyak ah. mm -hmm. Lepas tu soalan sebelah Allah. Oh sebelah, okey Bagaimanakah peningkatan tambahan jumlah luas permukaan minyak sawit ini mempengaruhi kadar pecahan minyak sawit mm -hmm. Pengemusan minyak sawit oleh jus sepedu adalah seperti dalam video di sebelah kanan aa uh, kalau tak buku teks dia ada ni dia ada kasi oh. Uh, dia kasi video ah, uh, QR code hmm? Uh. hmm? Uh, tadi tu dia memang minyak dengan air je uh, contoh tu contoh hmm. uh, Minyak dengan air Sebab nak bagi faham Dia adalah dua bahan yang tidak terlarut campur So kalau anak-anak nak tengok uh, wow. Video pengimalsian minyak sawit itu bolehlah uh, scan QR code tu barulah lebih fahamlah tentang pengemulsi minyak sawit dan kenapa uh, kena tingkatkan uh, luas permukaan minyak sawit bagi mem, uh, bagi membolehkan pencernaan minyak sawit berlaku okey siapa nak cernakan minyak sawit ni uh, siapa ni yang nak emulsikan minyak sawit ni jus hempedu okey teruskan okay. ya hmm. ah ini yang yang saya scan lah oh yang scan dah oh right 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 ni saya tak faham sangat agak dia, dia nak ni, dia nak tengok dia nak tengok apa ye eh? okey ini adalah uh, bagaimana berlakunya pengimalsian minyak sawit oleh jus sampedu macam mana jus sampedu tu boleh mengimalsikan, boleh menyebabkan uh, minyak sawit tu berada dalam, ket, uh, bukan ketulan dalam buih-buih yang kecil tu lah huh? okey, sampedu um, anak-anak kalau biasa uh, siang ayam kadang-kadang uh, dekat bahagian hati tu nampak yang warna hijau Uh, kan? Uh, tu adalah hempedu lah, hempedu ayam. So kita tengok eh, uh, kesan pengemasan hempedu memisahkan sebahagian besar partikel lemak menjadi titisan minyak yang lebih kecil. Yang ni lah uh, yang kata maksudnya jus hempedu tu akan menyebabkan lemak ni menjadi titisan yang lebih kecil. Okey. Lepas tu ayat seterusnya, ia dipisahkan secara fizikal tetapi bukan lemak daripada pencernaan kimia. Maksudnya, um, Uh, tetapi bukan lemak daripada Pencernaan kimia, sekejap Ia meningkatkan jumlah luas permukaan dan isi Pada lemak, pencernaan Sekejap Sekejap ni eh. alamak ada orang telefon tak Okay Uh, kan. Ia meningkatkan jumlah luas permukaan dan isi padu lemak Pencernaan disebabkan melalui lipis Lipis ni adalah enzim yang memangkinkan hidrolisis lemak Okey macam ni lah saya, saya mudahkan uh, penerangan dia Kenapa lemak perlu dicerna? Semua nutrien yang masuk dalam tubuh kita perlu dicerna Contohnya kalau macam kita makan nasi, nasi juga nasi adalah karbohidrat kanji kan yang cernanya bermula daripada kita punya rongga mulut ni ada air liur dalam air liur ada enzim namanya amylase. Enzim fungsi dia mempercepatkan pencernaan. Okay so uh, nasi tadi dalam bentuk kompleks karbohidrat yang besar Um, kemudian amylase akan cernakan, pecah-pecahkan karbohidrat tu menjadi molekul yang lebih ringkas, hantar sampai ke usus, usus boleh serap. Usus tak boleh serap nasi, sebab nasi sangat besar. Usus hanya boleh serap molekul ringkas, seperti glukosa. So, glukosa tu datang dari mana? Datang daripada pencernaan uh, karbohidrat atau pencernaan nasi tadi, kanji tadi, oleh uh, amylase. Okay. Sekarang ni, lemak yang masuk dalam tubuh kita daripada minyak sawit ni perlu dicerna juga. Sebab kita masih lagi perlukan nutrien daripada lemak. Okay. So, macam mana nak cernakan dia? Okay. Cara nak cernakannya adalah menggunakan sejenis enzim namanya lipase. Okay. Kalau bahasa Inggeris, lemak ni lipid. Sebab tu dia punya enzim lipase. Eh? Bukan lipas tau, lipase. So bila ada enzim ni, enzim ni membantu kepada pencernaan lemak. Tapi kalau lemak tu tak dipecahkan kepada molekul-molekul yang kecil, susahlah lipis ni nak bantu untuk cerna. So, satu cara yang Allah, hebatnya Allah ni kan, Allah cipta untuk memudahkan pencernaan minyak ni tadi ataupun lemak daripada minyak sawit ni tadi ialah menjadikan minyak ni dalam bentuk emulsi. Maksudnya, dah masuk dalam tubuh kita, dia jadi macam ni kecik-kecik-kecik-kecik ni, jadi emulsi. Bila dalam bentuk emulsi mudahlah lah lipis tu untuk cernakan dan seterusnya memberi uh, usus untuk menyerap uh, apa ni, nutrien daripada lemak. Sebab itulah pengemulsian ni sangat penting. Memastikan pencernaan berlaku dengan baik, kemudian uh, bolehlah nutrien ni daripada minyak ni dapat diserap oleh usus kita. Uh, sebab itulah pentingnya uh, pengimasian. Okey, ada soalan tak? Nak fahamkan benda yang tak nampak kan? Tak ada. Faham eh? Hmm, uh, okay. Ya? Yeah. ada. Uh, kan tadi saya kata pasal yang ayam kan? Uh -huh. uh, kalau nak, saya ni tengah siang kan lepas so, Ibu uh, saya kata kalau yang tu pecah uh -huh. uh, kan, hati, Apa yang Hati. Hati tu pahit. Ah, hati. Hmm. Uh. Ah. Kenapa? Sebab jus sempedu pahit Jus sempedu sangat-sangat pahit sebenarnya Sebab tu lah kalau... orang minum jus sempedu tu? Oh tak tahulah saya kalau ada orang uh, Sanggup untuk meminum jus sempedu ni Sebab kalau anak-anak tengok Yang warna hijau tu dah pecah dekat hati Tak payahlah masak dah nanti pahit Nanti dengan kuah-kuah pun boleh pahit Hmm. So kalau bila nak beli hati ayam ni kena hati-hati. Ha. Nak beli hati ayam kena hati-hati supaya tak, tak hati. Ha. dan supaya awak tak makan hati sebab awak dah masak penat-penat kuah jadi pahit. Ha. <laughs> kan. Ya. Ha. Yeah. Kan yang ni kan. Uh, contohnya kalau uh, kan kalau kita masak sup So hmm. bertulang ke apa kan kalau kita nak buang lemak dia tu Kena letak senduk Lepas tu tak asyik-asyik kan uh -huh. Kan lemak dia boleh melekat Tapi kalau minyak boleh ke dia melekat kat suhu Ah uh, Haa, beza Tak boleh, sebab oh. sebab uh, Yang melekat tu uh, Contohlah Masak sup daging Okay, uh, yang kita tengok Macam minyak tu Sebab lemak tepu Dalam suhu yang tinggi, sup tu tengah panas Kan, sup tengah panas memang lemak tepu tu cair. Kan kita dah belajar tadi, lemak tepu mempunyai takat didih, takat lebur yang tinggi. So, bila sop tengah panas, kita akan tengok, uh, berminyak je atas permukaan, apa ni, permukaan uh, sop tu. Okay. Tetapi, bila sop telah sejuk, kita akan nampak macam, apa ni, keping-keping warna putih. Sebab, sop, uh, sebab lemak tepu, lemak daripada daging tu, dalam suhu bilik dia dalam bentuk pepejal. So bila Anis Hanis cerita tentang letak ais dalam senduk, maksudnya sekarang kita menurunkan suhu senduk tu. Jadi senduk tu sejuk. Bila lemak uh, daripada daging tu terkena senduk yang sejuk tu automatically dia punya uh, keadaan fizikal akan berubah daripada keadaan cair kepada keadaan pepejal. Sebab tu dia, uh, dia melekat dekat senduk. Tapi lemak, uh, tapi minyak tak boleh. Sebab minyak pada suhu bilik dia dah memang dalam keadaan cecair. Ha, clear tak Hanis? Clear. Yeah. Alright, Alhamdulillah. Okay, nak lagi faham tentang imasi nanti scan video tu eh. Tengok tau. Okay, next. Sekarang habis. Wah, baca sikit Alia pesanan tu. Pesanan apa naja? Nak, nak Alia agak baca? Ayuh ke baca? Baca lah. Saya dah saya. Ah, okey, ah okay. sila, I'll sila. Watch, sila. Nah, nak baca Balkis tu. Silakan Balkis okay, dengan okay. intonasi. Tadi, tadi, biar lepak, result biar gempak, bapa mak bapa bangga <laughs> mak bapa gagal kena sepak. Ah, jangan gagal. Okey. Tak apa lagi tu cuba sedaya upaya kita insya-Allah. Kalau ah, ada apa ni ada cara yang baik kita cubalah sedaya upaya untuk uh, dapat skor yang baik lah skor yang bukan baik je skor yang cemerlang terutamanya dalam subjek sains okey dan saja subjek yang lain lah okey alright sekarang ni kita persilakan Sarah Sarah guna alien ke apa ni saya pun tak tahu kandungan nutrisi dalam minyak ni Sarah ah ah mau Sarah Sarah pun tak Sekejap Adil lah Apa je Al Alia macam nak tanya Alah. sesuatu Ah, uh, hmm? saya, saya naik tanda <laughs> Sabar je lah Boleh Alia Okay Alright Sarah okay Sarah Mana Sarah uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Hari ini saya akan beritakan tentang uh, Kandungan nutrisi dalam minyak sawit Hmm <laughs> Susah next slide. Oh. next slide. Okay. yang bukan isi kandungan ni eh. Ah bukan. Dah satu. Oh. Nombor siapa apa? Satu. enam lima dekat bawah tu. Okay. Mak. <laughs> okay silakan. Ah. Minyak sawit ni ialah sejenis minyak sayuran yang boleh dimakan yang diperoleh dari buah dan isi rong. ah uh, kamu uh, Sama macam so Aina bentang tadi. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Maksudnya uh, Sarah dia tekankan Semula minyak sawit dapat dua Sama ada daripada sabut Ataupun daripada kernel Ataupun isi rong uh, Kandungan isi dalam Minyak sawit ni yang pertama lemak Minyak sawit merupakan minyak yang seimbang Dengan jumlah lemak tepu dan tepu Kalau tengok balik dekat Jadual 5.3 sebelah tadi tu uh, Kita tengok minyak sawit punya Nisbah I uh, ah uh, lagi macam okay berbanding dengan ni. gini ye cepat sini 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 ada penuh, uh, ya. Uh, uh, dia ya ah terus ialah vitamin sini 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 vitamin E sini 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 yang tertentu. Untuk hmm. vitamin a uh, vitamin a ni kaya dengan uh, a maksudnya macam ke, dia punya khasiat dia dia boleh uh, penting untuk uh, penglihatan dan peparu. Hmm. Uh, vitamin a ni juga antioksida. Ya, hmm. nah, bagus uh, Sarah, Sara uh, kaya dengan maklumat. Ini E ni sebenarnya untuk kulit yang cantik pun uh, sangat penting juga, eh? vitamin E. Dan vitamin E memang uh, untuk penglihatan macam yang Sarah terangkan tadi lah. Okay? So sebenarnya nutri, uh, nutrien dalam minyak sawit ni sangat tinggi. Sangat baik. Okay. Uh, seterusnya ialah bahan antioksidan. Uh, minyak sawit mengandungi bahan antioksidan seperti karotena dan vitamin E yang melambatkan atau menghentikan proses peng pengoksidan. Maksud je... Uh, uh, maksud dia dalam minyak ni kan dia bahan masak antioksidan. Uh, minyak ni juga dia tak cepat rosak. Maksudnya uh, uh, boleh tahan lama lah minyak ni. Ha, uh, hmm. Tapi dia, dia akan jadi tak elok bila kita guna banyak kali. Betul. Terlalu tak nak tanya. Hmm. Ha. Uh, minyak ada dari luput ke? Hmm. Pernah tengok botol minyak? Pernah. Ha. pernah tengok tali luput dekat botol minyak? tak jumpa tak jumpa kan okey tapi minyak boleh teroksida sebenarnya kita dah belajar tentang peng, pengoksidaan ni dalam yang uh, bab dua yang eh, tentang nutrien nutrien tu uh, macam sarah cakap tadilah uh, minyak ni uh, dia boleh teroksida tapi disebabkan minyak sawit ada bahan antioksida jadi lambatlah proses pengoksidaan ni berlaku pengoksidaan ni menyebabkan minyak tu jadi teruk jadi jadi tak elok sebenarnya err ha. hmm. kan minyak tu dah tak elok kan hmm. apa dah uh, ada luput dia punya enzim tu ada lagi ke dengan lemak-lemak tu dia punya struktur tu ada tapi mungkin dah mula terjejas mungkin juga uh, apa ni dah mula ada bahan-bahan toksik muncul sebab so, tu sebenarnya sangat bahayalah kalau kita makan sesuatu yang dah uh, expired dan melebihi apa ni tarikh dia baik Ha, kan? Sebab kita takut ada toksik ke apa benda ke. Ha, kita risau yang kat situ lah. Hmm. Alright. Okay. boleh Sarah teruskan? Ah ha, yang, ter yang terakhir ialah bahan-bahan dalam kandungan minyak sawit yang kurang daripada satu peratus. Antara bahan lain yang ada dalam minyak sawit tapi kandungan satu Kandungan dia kurang dari 100% ialah contohnya uh, sterol, fosfatida, trifernik dan alkohol. Bahan-bahan ni menambah nilai nutrisi, kestabilan dan memudahkan penapisan minyak Setelah minyak masak, dia tak ada kolesterol Lepas tu minyak masak ni dia akan meningkatkan kolesterol uh, baik dan merendahkan kolesterol buruk untuk jantung yang sihat Hmm, okay itu yang penting lah. Oh saya lupa uh, tadi Sarah ada sebut yang minyak ni tak boleh guna banyak kali. Memang betul minyak tidak boleh digunakan banyak kali. Terutamanya bila dah goreng ayam lah ayam uh, uh, apa sahaja bahan yang mengandungi lemak tepu. Sebab bila dah goreng ayam, lemak tepu lemak tepu tu lebur cair dan lemak tu, lemak tepu tu akan masuk dalam minyak. Seterusnya akan uh, merendahkan kualiti minyak. Sebab tu kalau minyak goreng ayam ni sekali ada orang guna sekali je sebab dia minyak tu dah tak baik dah dah tak elok aa uh, sebab tu sangat bahaya lah kalau awak beli ayam gunting ke kat luar yang goreng ke kat luar sebab minyak tu dia bukan replace banyak kali sampai hitam minyak tu sebenarnya itu adalah mula penyebab kasinogenik aa uh, iaitu boleh menyebabkan kanser sangat bahaya. Tapi kalau minyak yang dalam paket tu kena ha, guna sekali je kan? Ah memanglah terutamanya kan kalau anak-anak perasan minyak macam canola oil minyak sunflower oil dia tu lagi lah anak-anak tak boleh sampai dia mendidih tau kalau sampai minyak tu mendidih maka dia dah mula ada bahan-bahan karsinogenik boleh menyebabkan kanser cuma beza uh, minyak sawit dengan minyak uh, apa ni canola oil ke sunflower oil tu ialah takat didih minyak sawit ni tinggi takat didih dia tinggi berbanding dengan minyak-minyak ni tak akan didih maksudnya cecair akan jadi wap kan? Uh, pendidihan. So jadi gas. So kalau kita tengok kalau guna minyak sunflower oil, minyak bunga matahari, canola oil uh, macam mazola ke. Kalau terlampau panas, anak-anak akan perasan tau sekeliling tempat masak tu akan berminyak. Sebab minyak tu dah jadi uh, gas, dah melekat dekat sekeliling tempat masak tu. Beza dengan minyak sawit, takat didih dia lebih tinggi. Sebab tu kalau guna minyak sawit untuk menggoreng memang sangat baiklah sebab minyak sawit ni dia ada uh, keupayaan untuk kurang jadi wap, jadi gas. Uh, so tak adalah melekat minyak sawit tu dekat tempat-tempat masak di ninding Ha uh, melainkan kalau sambal. Ha ya. Yeah. Senang kita tanda, -tanda jug. Ya Allah, okey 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 okey. Ha uh, kita pun dah, dah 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 hampir ke 12 ni. Okey, teruskan Sarah. Habis. Okay, ada soalan ni. Do you have any questions? No. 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 <laughs> Alright. So, saya rasa sempat untuk dia punya bahagian iaitu membentangkan tentang minyak sawit dalam bidang penjagaan kesihatan dan makanan. So, dia akan membentangkan produk-produk minyak sawit. Silakan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi seterusnya uh, saya akan bentangkan tentang penggunaan minyak sawit dalam bidang penjagaan kesihatan dan makanan. Uh, selain kandungan lemak tepu dan lemak tak tepu yang seimbang, minyak sawit mengandungi nutrien yang banyak yang sesuai dijadikan pelbagai jenis makanan. Okay. Minyak sawit ini bukan saja boleh um, buat bahan makanan malah dia juga boleh buat um, bahan bukan makanan. Jadi dua-dua dia boleh dijadikan. Ha hmm, betul ada dua produk. Sama so, ada kita buatkan dia jadi uh, produk makanan ataupun bukan makanan. Okey. Okey, kita teruskan dengan makanan dulu. Korang boleh tengok buku surat 166 buku teks. Okey, pertama sekali minyak. Minyak masak daripada sawit tidak meninggalkan rasa yang tidak menyenangkan pada masakan. Ia juga tidak melekat pada kuali ataupun periuk. Seterusnya margarin. Margarin daripada minyak sawit adalah yang terbaik kerana tidak melalui proses hidrogenan yang menghasilkan lemak trans. Mm -hmm. Saya uh, dia melalui proses hidrogenan kan? Ha uh -huh. betul. Ah uh, dekat situ salah. Hmm. Ah uh -huh. uh, error eh sikit. Tak, tak apa. Nanti uh, saya pun akan rujuk balik betul ke ataupun mungkin betul juga majerin minyak sawit ni tidak melalui proses penghidrogenan. Tapi kalau minyak-minyak yang lain memang kena lalu proses penghidrogenan supaya minyak boleh tukar jadi majerin. Cuma minyak sawit ni mungkin ada kaedah khas tapi nanti saya cek dululah. Dan lemak trans ni lemak yang sangat bahaya lah. Eh, lemak yang sangat bahaya kepada tubuh. Okay. Ah, ya. Yeah. Kalau okay. butter lah. Butter, uh, butter ni mentega. Kau tak salah saya lah. Ha, dia bukan majerin. Majerin lain. Butter lain. Ha, uh, nanti cuba, cuba nanti kita cek dalam internet. Cuba nak, nak uh, uh, cari. Apa beza butter, mentega tadi dengan margarin. Dan kenapa uh, margarin tu kurang baik berbanding butter? Ah. Okay. Butter, susu. Hmm. Adalah tu. Butter, minyak, minyak sayur ke? Ha, ah. cari dulu, cari dulu kita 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 hujah berdasarkan fakta. Hei wah. Okey, teruskan dia. Okey, seterusnya Uh, minyak sawit mentah mengandungi komponen fitonutrien sebanyak 1.0%, vitamin E adalah fitonutrien tertinggi dalam minyak sawit mentah. Uh, fitonutrien tu adalah nutrisi dari tumbuhan, buah-buahan ataupun sayur-sayuran ataupun lebih mudah a uh, dia berasaskan tumbuhan di mana ia dapat membantu melindungi badan dan mengekalkan kesihatan. Ha uh, okey ha uh. Bagus dia. Ya. Okey, teruskan. Seterusnya, uh, buka makanan. Minyak sawit juga boleh didapati di dalam produk buka makanan. Minyak sawit dan minyak isurin sawit digunakan untuk membuat pelbagai produk. Okey, ini adalah contoh-contoh produk lah. Jangan makan pula. Hayalah <laughs> <Okay. laughs> ah, pula. Okey, okay, nama lah kosmetik. <laughs> kosmetik. Uh, sabun dan juga shampoo. Hmm. Itu sahaja. Okay, itu sahaja. Alright. Ah, uh, so selepas ni adalah penghasilan sabun tapi penghasilan sabun ni agak panjang sebab dia ada eksperimen uh, dan Laila akan terangkan Okay, um, tolong ingatkan saya bila kita bersemuka nanti Kita dah habis syllabus, kita penat-penat, kita masuk makmal, kita buat sabun Okey, semua kita buat sabun kita sendiri. Okey, tolong ingatkan saya lah. Uh, nanti kita dah pernah-pernah belajar nanti kita masuk rumah, kita release dengan membuat sabun, okay insyaAllah mudah-mudahan, okay so nampaknya kita terpaksa berhenti kat sini sebab masa pun dah tamat ni lagi 4 minit, so lepas ni uh, kita akan tengok penghasilan sabun Laila. kemudian um, kita akan tengok molekul sabun, Balkis akan terangkan, Saidah akan terangkan macam mana tindakan pencucian sabun dan Anis akan terangkan bagaimana pengurusan uh, apa industri kelapa sawit lah eh, yang secara lestari. Okay so nampaknya tak, tak, tak boleh habis juga minggu ni tapi tak takpelah yang penting anak-anak faham. Kalau laju-laju sangat tak faham pun kan parah juga kan. Okay um, so kita tinggal muka surat 67 lagi 3 minit. Sempat tak nak bincang? Boleh ikut kan? Muka surat 67 sampai sikit. Sempat je kan? Okay, keluarkan kan merah semua orang. Okay, keluarkan pen merah. Okay, so sekarang ni kita nak bincang surat 67. Uh, saya nak persilakan Shafia, Tak dengar suara Shafia hari ni. Shafia, Tak ada Syafia. Tapi masak ke Shafia? Oh, yelah <laughs> aku Okay. mak dia rosak. Oh, iya Ah, tak apalah. Kalau gitu, ah okey, Aina. Ah, Silakan Aina nombor satu. Ah, yang nombor satu jawab soalan yang diberi tentang buah kelapa sawit. Hmm. A isi rong, ah, B sabut, C tempurung. Okey, jangan lupa perkataan dalam kurungan tu. Isi rong, kernel, um, sabut, mesokap, sambung endokarp Ha ni, ni memang Aina punya kepakaran ni. Okey, betul. Tahniah Aina. Okey, B, saya nak persilakan. Ah uh, uh, silakan. Anis. Uh, Bagian bahagian manakah pada buah kelapa sawit yang masukkan minyak yang paling banyak? Hmm. Ah uh, depa dia sabut mesocarp. Betul. Minyak dengan kuantiti yang banyak adalah daripada sabut. Okey, seterusnya C, Laila. Hmm, bahagian lain yang manakah pada buah kelapa sawit menghasilkan sedikit minyak tetapi berkualiti tinggi? Jawab dia wrong atau kernel. atau kernel. Betul. Atau kernel. Betul. Isi wrong atau kernel. Ingat isi wrong kualiti tinggi tetapi kuantiti Kualiti tinggi tapi kuantiti sedikit. Okey, seterusnya nombor dua, Naili. Boleh tak Naili? Boleh saja. Okey, silakan Naili. Balkes nombor tiga eh, Balkes. Okey, Naili silakan. Tak ada lebih minyak sawit. Hmm. Uh, Dia ada kolesterol, mengandungi hmm. vitamin A dan E, mengandungi lemak tak tepu dan mengandungi asid lemak dan beta karotena. Okey ataupun dia adalah bahan antioksida. Penting tu. Kena ingat tau beta karotena ni bahan antioksida. So minyak tak sempat rosak. Okey, seterusnya balkes okay, silakan. Ha, lengkapkan petaling tentang langkah-langkah pemprosesan minyak daripada buah kelapa sawit. Mm -hmm. A, buah distimkan untuk membunuh mikroorganisma, pensterilan. Mm -hmm. B, Betul. Buah, buah dipisahkan daripada tandan penanggalan. Mm -hmm. C, mesokap dipisahkan daripada tempurung pencernaan. Betul E, minyak ditekan keluar pengekstrakan E, mm -hmm. berdasar disingkirkan penurasan mm -hmm. F, uh, bau dan warna minyak disingkirkan penulinan Okay betul Cuma anak-anak kalau nak secara detail E dengan F tu berpecah berpisah sebut dengan kernel. Okey, so tahniah semua yang dah jawab, uh, semua dah tanda. Jangan lupa tulis tarikh hari Rabu hari tu berapa eh? 16 ke? Ah uh, 16. 16. Ah, uh, tulis tarikh. Okey, untuk hari ini muka surat 68 bahagian perbincangan 1 2 kesimpulan. Ah, uh, pemerhatian tu minggu depan saya bagi. Okey, seterusnya muka surat 69 Ha, tulis tarikh hari ni tau. Okey, tu saja. Nak tambah tak? Tak nak. Saja je bagi soalan cepu mas. Kau memang tu lah jawapan kau kan? <laughs> Okey, tak apa. Eh, tak. Bukan, bukan, bukan tak apa. Nak tambah satu juga. <laughs> Muka surat 72. Tapi eh, tahu bahagian... Tadi tak nak. Memang kena tambah pun. <laughs> kau memang tu lah. Tu saja je nak usik. Okey, tapi sikit je, muka surat 72 uh, Soalan nombor satu je Eh uh, Essay kalau rajin buat lah Okay, soalan nombor satu yang penting lah Nombor satu tu buat Okay, um, tu saja ada soalan tak? Tak ada Tak so, ada Soalan hmm. Siapa tu? Siapa yang bercakap itu? Laila. Naila. Kenapa Laila? Zah, dengar kan Zah